Hai korang, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Raine channel. Saya Raine. Korang buat apa tu? Korang sihat? So, ni hari tu saya dah buatkan video skincare rutin yang saya buat hari-hari. So, hari ni saya nak sharekan cara penjagaan rutin harian yang saya selalu buat hari-hari untuk penjagaan gigi, lidah dan gusi. Benda ni adalah sangat wajib. Kalau tak buat memang tak sah, tak boleh, tak fresh langsung. So saya nak share cara penjagaan rutin ni untuk mendapatkan senyuman yang cantik, gusi yang sihat dan pernafasan yang sentiasa segar dan harum. Okay? So, pernah tak korang macam bercakap dengan seseorang kan, tiba-tiba cakap terbau busu kan dari mulut dia, ataupun kadang kita boleh rasa yang kita buat macam ni, kita boleh rasa kita punya pernafasan bau kan. So saya akan bagi tips macam mana tak nak bagi bau. Boleh last long whole day insyaAllah, tapi dengan cara yang betul lah. Dan lepas tu, macam saya ni coffee lover tau. Memang satu hari saya boleh minum kopi sampai 3 ke 4 cawan. Paling minimum pun 2 cawan lah. Paling maksimum pergi 4 cawan. So memang gila kopi. So macam dulu saya rajin juga pergi dentist untuk scaling. But now dah quite lama juga, dah almost tahun kot tak pergi scaling. So terfikir juga nak buat sendiri. And then check it out yang cakul kan, arang. So saya ada produk saya beli daripada Shopee, nak unbox dengan korang. Tak buka lagi, boleh dapat. So nak cuba cakul ni, is it efektif ke tidak? Allah, terpotongnya brosur. Alah. So yang ni produk dia adalah Nucifera. So okay, ni baru nak buka ni. Dia ada sekejap. One by one. Okay, let's open this. Okay, so disebabkan dah lama tak pergi dentist, dan dengan keadaan sekarang ni, dengan COVID lagi, so nak keluar tu pun rasa macam malas je, risau kan. So kita ambil alternatif lain, di mana so this one, Nufera Teeth Whitening Powder. Okay, so basically dia kata kat sini 6 times super action extra whitening. Okay, first time I nak try. So dia kata kat sini whiten teeth, remove plaque, detox teeth and mouth, pH balance, prevent cavities, prevent bad breath. Okay, no Florida, non-GMO. So kat sini adalah coconut shell activated charcoal. So ada kelapa dan arang. Okay, so dia kata kat sini caranya adalah dip damp toothbrush into tooth powder, brush gently until 2 minutes. Okay, so okay, produk ni adalah buatan Malaysia. Buatan Malaysia, 100% natural dan ada certified by Mesti. Okay, and okay, so tanpa buang masa, kita akan buat tips dan cara penjagaan. Okay, stay tune. Okay, so first thing yang kita kena buat adalah yang ni, floss ni banyak brand ada. So yang ni kebetulan adalah Colgate. So floss ni usually saya akan buat malam lah. Kalau pagi-pagi tak buat lah. Okay, so usually malam. So ambil floss ni, okay, dan start flossing lah. Let's go. Okay, flossing ni cara ni macam ni. Kalau siapa yang tak pernah pakai floss, like this. Okay, macam saya memang dah dilatih daripada kecil. Ayah saya memang suka floss gigi saya daripada kecil lagi, dah ajar floss. So it's kind of dah sebati lah. Okay,
So, let's go. So, bila korang floss tu, make sure korang go in and slightly like macam buat circle supaya boleh keluarkan semua kotoran lah. And then kalau ada darah nanti, jangan risau. Itu semua germs akan keluar, okay? Okay, especially bahagian geraham ni banyak sisa-sisa and of course definitely bau. Okay, jom basuh. Okay, so nampak? So, bila kita floss, kita akan keluarkan banyak sisa makanan dan juga darah. Darah tu daripada gusi, which is all the germs akan keluar lah kat situ. Okay, so the second step adalah tada! Okay, so apply the toothpaste. So yang ni kita guna dari sebab yang ni saya suka adalah dia double mint, okay? So double action. Colgate pun nice juga, but I prefer this one more. So let's brush. Okay, the third step adalah once kita dah brush kita punya gigi, kita kena bersihkan lidah kita dengan macam ni, macam ni, macam ni, dengan pressure supaya keluarkan semua sisa makanan yang melekat dekat lidah dan all the lendiran. So kalau korang sampai muntah pun is okay. So, kalau korang banyak sisa makanan yang melekat dekat lidah, so korang buat lebih sikit. Macam saya makan sikit je, so tak banyak sangat kotoran dekat lidah tu. So, that's why sikit je. Tapi kalau memang korang makan banyak rasa melekat dekat lidah, please do more. Okay, make sure betul-betul sampai lidah merah, pink, tak ada putih-putih. Okay, so our fourth step adalah Listerine. Ni the best. Listerine original. So kat sini kan kalau kau perasan, approved by dia punya associate. So kat sini Listerine ni banyak colour lah, but the best one is this one, the original. Because this one bau apa, segala germs, kalau korang sakit tekak pun korang kumur dengan ni, insya-Allah berkesan. Okay, so this one korang boleh kumur-kumur, maybe take around 1 to 2 minit, ataupun kalau korang boleh buat sampai kebas pun lagi bagus. So this one korang tak payahlah penuhkan sangat, half pun boleh. Okay, half. Nampak tak? Nampak tak tu? Tu adalah kita punya kuman yang dia ambil daripada kita punya gums. Okay. Okay, so next, let's go. Okay, so kita dah buat first step, second step, third step, fourth step dah done. Itu adalah rutin yang hari-hari saya buat. So this one kita nak try. Okay, whitening. Tak tahulah betul ke tidak, I'm not sure. Ni adalah first time. Walaupun brand ni pun dah tak terkenal kot rasanya.
ataupun dah kurang orang guna charcoal, sebab sekarang kan banyak produk kan ada yang ada lighting, ada yang liquid tu. So yang ni maybe dah orang dah tak pakai, but I know, just give it a try. Okay, so let's see. So right now gigi saya agak taklah kuning gila, but it's kind of creamy. So banyak minum kopi ni pasal. Okay, so dia punya arahan adalah yang ni make sure dia damp lah. Okay, basah-basah sikit. So kita buka ni. Scary but excited. Okay, dalam macam ni. Okay, no wonder lah mungkin charcoal dah tak laku sebab maybe banyak orang pakai liquid. But I want to try this. Menarik. So dia kata masukkan ke dalam charcoal. So like this. Okay, let's try. Bismillahirrahmanirrahim. Bermanfaat. Okay, kita nak masuk. So ada dia punya, okay, maybe orang dah tak pakai charcoal ni sebab apa tau. Okay, dia texture dia halus. So dia masuk ke gusi. Kalau korang perasan, ada masuk sikit gusi-gusi tu. So ni pun dah floss tadi, ada sikit-sikit. Okay, sedikit lah perubahan. Sebab kat sini dia punya brochure dia kata hilangkan kuning gigi selama 3 hari. Okay, so ni baru day 1 kot. Baru just try. Okay, kau tengok kat cermin memang slightly lah. Slightly, alah putih gila, but slightly. Okay, so that is routine care, penjagaan gigi, gusi dan lidah. Okay, untuk mendapatkan senyuman yang cantik, gigi yang cantik, sihat, pernafasan yang wangi, yang segar, so gusi pun sihat. So that is all the steps yang korang boleh buat hari-hari. Okay, so of course kita kena jaga gigi kita. It's a asset kot. Imagine kalau senyum tak ada gigi. Kan. So yang pasal charcoal ni is a review lah, sebab saya tak pernah pakai. So kalau korang nak beli yang jenis liquid ke apa ke, boleh try kan. So maybe I'm gonna try the liquid also, tengok macam mana. So that's all. Kalau korang ada apa-apa soalan nak tanya, korang boleh komen below. So jangan lupa subscribe, like dan share, dan tekan the butang notification button untuk menjadi orang pertama tahu yang Raine dah upload video. So stay home, stay safe, jaga diri. Kita jumpa lagi.